Allah wa wakil inilah zikir yang selalu dialung-alungkan, diagung-agungkan oleh rakyat Palestin. Dan sekarang ini kita betul-betul menghampiri bulan Ramadan. Sebelum ini kita harap bila berlakunya bulan Ramadan, harap berjedalah perperangan. Tapi sebenarnya sampai sekarang masih lagi belum berjeda. Dan inilah mungkin sebenarnya Allah hadiahkan bulan Ramadan ini agar kita sama-sama panjatkan doa kepada mereka agar Palestin dimerdekakan insyaAllah. Jadi Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Selamat pagi kepada para penonton. Assalamualaikum. Hari ini sebenarnya saya sangat-sangat tuju sebab apa? Kita nak menghampiri bulan Ramadan betul? Dan bila sebut pasal bulan Ramadan, mesti akan banyak yang nak tanya hukum hakamnya. Benda yang kita dah belajar daripada kecil sampai sekarang. Tapi tetap kita nak tanya. Itulah lumrah manusia. Kita kena sentiasa berdamping dengan guru untuk kita dapat ingat sama-sama tentang ilmu fiqh Ramadan ni insya-Allah. Jadi mungkin kita nak meraikan juga para penonton di Facebook. Kalau ada apa-apa soalan boleh tanyakan insya-Allah mana soalan yang banyak ataupun yang paling uh, nampak kritikal <laughs> insya-Allah kita akan tanya kepada guru kita hari ini insya-Allah. Dan saya tak nak uh, mengambil masa yang lama sebab bila hukum fiqh bulan Ramadan ni pastinya masya Allah lah uh, dia akan ada soalan-soalan susulan. Jadi bersama dengan kita adalah Ustaz Dr. Ter Nur Muhammad Hadi Zahala merupakan pengurusi Pertubuhan Akademi Al-Bayan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah Ustaz. Alhamdulillah. Saya nak minum air sekejap sebab hari ini masih belum mula Ramadan. Bismillah. Masya Allah. Hmm. Masya Allah. Jadi kita ambil peluang untuk minum. Dan topik kita hari ini Ustaz, soal jawab. Um, tajuk dia very direct. Tapi kadang-kadang soalan tu, Masya Allah boleh tahan bercabang-cabang. Iaitu soal jawab fiqh persediaan puasa masya-Allah tapi sebelum tu Sebelum kita nak go into deeper berkaitan dengan apa hukum fiqh dalam bulan Ramadhan ni, izinkan saya Ustaz untuk bacakan satu hari satu ayat. Jom sama-sama kita buka surah Al-Baqarah ayat 183. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wahai orang-orang yang beriman, kamu diwajibkan berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang yang dahulu daripada kamu supaya kamu bertakwa. Sadaqallahul Azim, Surah Al-Baqarah, Ayat 183 Baik Ustaz Macam topik kita hari ini pun Berkaitan dengan Fik persediaan puasa Tambah pula ayat tadi Menceritakan Wahai orang beriman Berpuasa seperti orang dahulu Maknanya Oh orang zaman dulu Sebelum zaman kita ni pun Berpuasa Mungkin Ustaz boleh cerita Lebih detail lagi Berkaitan dengan ayat ni Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin was salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba' alhamdulillah pertamanya kita memanjatkan segala puji dan syukur kepada Allah kerana yang layak untuk kita puji adalah kepada Allah subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita nikmat alhamdulillah alhamdulillah terima kasih pada Hazwani Uh, satu mukadimah Semangat Masya Allah. Masya Allah Ini kali kedua ya, uh, Saya bersama dengan uh, Hazwani ya, Tapi Dan, kali kedua Tapi kali ini pula Haji Talib tak ada Ustaz uh, Tuan Haji Talib <laughs> tak ada Dan uh, Hazwani dimulakan Dengan minum air tadi ya, Kita belum Ramadan lagi <laughs> Tapi jangan nanti Ramadan tersilap Allah Azawajal <laughs> Terlupa tak apa kan uh. Jadi insya Allah Semoga Allah berikan kebaikan Kepada Hazwani uh, Kepada semua uh, Kru Uh, Assalamualaikum, pagi-pagi lagi dah menyediakan platform yang terbaik kepada penonton Jadi penonton uh, diberikan uh, ilmu uh, Kerana tagline dia adalah satukan ummah dengan ilmu Subhanallah, satu tagline yang sangat uh, cantik yang perlu diangkat Kerana kita boleh bersatu dengan ilmu bila kita ada ilmu pengetahuan Dan tidak dilupakan para penonton-penonton yang setia dalam Uh, TV Al Hijrah semoga Allah berikan kebaikan. Amin. Allah berikan kerahmatan di mana juga kita berada sama ada kita tengok TV ke ataupun kita tengok di media sosial. Jangan lupa kongsi-kongsikan. Insya-Allah kita akan menjawab uh, soalan, uh, soalan soalan iaitu mengenai soal jawab berkaitan tentang puasa. Hmm. Mungkin ada dua caralah satu dekat FB yang saya tahu tadi, yang kedua di Telegram. Ya yes, ustaz, ini yang specialnya. Telegram tu sebab Azwan ni buka apa sebab saya saya admin juga. Masya-Allah upgrade jadi admin Tujuh. bukan bukan tover untuk jawab soalan. Masya-Allah boleh boleh orang kata tanya soalan insya-Allah saya sentiasa mengikuti dalam Assalamualaikum Telegram insya-Allah kita akan jawab soalan-soalan yang berbangkit. Kita kembali pada ayat surah Al-Baqarah yang mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam ayat 183 kita dah biasa bila sampai Ramadan inilah ayat yang kebiasaan kita dengar. مَنَا الله سبحانه وتعالى بفرمان بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون فرمان الله سبحانه وتعالى وهي اوراق اوراق ايمان telah diperintahkan ke atas kamu diwajibkan ke atas kamu berpuasa seperti mana yang telah diperintahkan dan diwajibkan ke atas mereka-mereka yang terdahulu sebelum daripada kamu supaya kamu bertakwa surah al-baqarah ayat 183 Dalam ayat ini yang pertama Allah menyeru seruan ya ayuhan lazina amanu bila Allah seru ni kita yang baca Quran kita yang beriman kita kena jaga Allah seru, wahai orang-orang yang beriman. Allah seru, maknanya kita kena ambil attention, perhatian. Hmm. Karena ini seruan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab tu dalam ayat bila Allah sebut wahai orang-orang yang beriman, ada perintah yang Allah nak sampaikan. Hmm. Kalau Allah sebut ya ayuhannas umum. Kan semua wahai manusia. Jadi bila Allah sebut wahai orang-orang yang beriman, kita kena beri perhatian apa yang Allah nak sampaikan. Hmm. Allah sebut, telah difardhukan ke atas kamu berpuasa... ...seperti mana mereka yang terdahulu. Hmm. Macam Azwani kata, eh maknanya orang terdahulu puasa juga? Ya, jawapannya hmm. apa yang disebutkan oleh Allah SWT dalam ayat 183. Dan orang yang terdahulu puasa, dia adakah puasa setengah hari? Oh, kita kadang oh puasa setengah hari <laughs> kot orang dulu ni. Uh. Ataupun puasa... Uh, ...dua jam, buka dua jam. Puasa dua jam, buka dua jam. Mungkin macam tu Tidak. Dia puasa macam kita puasa sekarang. Sama saja, kata ulama' seperti mana yang dibahaskan... ...di dalam kitab-kitab uh, tafsir para alim ulama'... ...seperti yang diriwayatkan oleh Mu'az... ...yang diriwayatkan oleh Ibn Mas'ud, Ibn Abbas... Uh, ...Al-Qatada, Al-Bahak... Ab uh, ...meriwayatkan bahawa... Uh, orang dahulu dan sebelum disyariatkan berpuasa pada bulan Ramadan, baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berpuasa juga setiap uh, bulan. Uh, diminta di untuk tiga hari pada setiap bulan. Orang dah terdahulu dia puasa setiap bulan tiga hari. Okay. Uh, jadi itu uh, uh, pada permulaan Islam macam hari putih macam tu ke ataupun lain sikit itu tidak disebutkan oh. oleh para alim ulama cuma uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam berpuasa pada permulaannya berpuasa pada tiga hari dalam setiap bulan dia macam hmm. macam solat juga hari itu bila isra dan Mi'raj, uh -oh. ada orang tanya eh bukankah solat ini belum difardukan kan bila Allah angkat sebenarnya solat tu dah ada sebab tu sebelum Israq dan Mi'raj ni cerita Israq Mi'raj pula tapi kita nak faham dulu. Sebelum Israq dan Mi'raj kan Nabi sallallahu alaihi wasallam solat bersama dengan para anbiya. Jadi solat bagaimana? Sedangkan Nabi tak perintah. Yang diperintahkan adalah solat lima waktu tapi caranya dah ada. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam solat pada tengah malam. Ini disebutkan di dalam ayat al-Quranul Karim. Jadi puasa pun sudah ada. Sebab tu Islam ini dia datang bukan bawa benda-benda yang baru Islam keimanan kepada Allah cuma yang berbeza syariat ye hmm. syariat ini perundangan contoh zaman Nabi Adam boleh bernikah adik beradik oh. sebab apa sebab itu saja yang ada yang betul juga <laughs> tak ada tak ada orang. tapi zaman Nabi saw tak boleh hmm. tidak dibenarkan perkahwinan antara adik beradik hmm. jadi ini syariat yang boleh tetapi Matlamatnya kita menyembah Allah itu Itu daripada Nabi Adam AS sehingga hari kiamat Tetap sama Yang dibawa adalah agama Islam Dan para alim ulama' menyebutkan Difarduhkan ke atas kamu puasa bila bulan Ramadan Maknanya hmm. umat Muhammad bila diturunkan ayat untuk berpuasa Dihususkan untuk berpuasa pada bulan Ramadan sebulan ini disebutkan oleh ulama. Kalau sebelum ni ada cuma oh. tiga hari je. Oh. Ha, kan? Setiap bulan. Yang ni khusus Ramadan. Jadi kata ulama, apa yang kamu akan dapat bila kamu berpuasa? Allah sebutkan dalam ayat yang terakhir dalam surah Al-Baqarah tadi ayat 183, la'allakum tattaqun. Semoga-moga. La'allakum ni moga-moga kamu mendapat ketakwaan. Orang bertakwa pasti dia puasa. Tapi tak semua orang puasa, dia akan mendapat ketakuan. Itu kata ulama'. Baik, secara ringkasnya kita nak sedikit detail. Apa itu takwa? Mm -hmm. Takwa ni apa? Yalah kata takwa ni di hati. At-taqwa ha-huna. Takwa ni di hati. Kata Imam Ali, at-taqwa Al ni, Al-khawfu minal jalil, Wal-amalu bi-tanzil, Wal-qana'atu bil-qalil, Wal-isti'adadu li-yawmi rahil. Takwa ni kata Imam Ali, takwa ni adalah yang pertama kamu takut kepada Allah. Sebab tu kita puasa, kita takut pada Allah. Allah kata kalau kamu tak puasa, dosa besar. Hmm. Sebab dia merupakan rukun Islam. Kemudian hmm. al-amalu bitanzil, kita beriman dengan apa yang diturunkan oleh Allah. Allah kata subuh puasa, kita puasa. Hmm. Wal qanaatu bil kita rasa serba cukup dengan apa yang yang ada walaupun sedikit. Hmm. Qanaah dan Al istiada rahil dan kita bersedia untuk hari yang kita akan berpindah ke alam barzah nanti persediaan kita untuk menuju alam akhirat jadi itulah takwa bila kita berpuasa ketakwaan inilah menjadi rebutan ketakwaan inilah uh, misi kita untuk kita mencapai redha Allah subhanahuwata'ala sebab tu kita kena tahu hukum hakam hmm. sebab kalau sekiranya kita tidak mengetahui tentang hukum hakam kita tak tahu puasa kita, solat kita, haji kita, umrah kita sah ke tak sah? Allah. Diterima Allah. ataupun tidak ataupun Allah baling puasa kita seakan-akan kalau macam puasa ni tahan lapar dan dahaga. Sia-sia. Ya Allah. Sebab tu ulama membahagikan Imam Ghazali kata puasa ni ada tiga peringkat. Hmm. Puasa orang awam, puasa khusus, puasa orang khusus khusus iaitu orang yang uh, awam dia puasa tahan lapar dan dahaga. Allah. Ini ni orang yang awam. Ada puasa yang dia puasa Uh, mata dia puasa, telinga dia puasa tapi hati tak puasa. Mm -mm. Tapi yang golongan yang paling tinggi iaitu golongan khusus al-khusus ni dia golongan uh, para anbiya dia semua puasa, hati pun berpuasa. Allah. Ingat Allah, kita kadang-kadang mata puasa tapi lupa juga kadang-kadang mm. kan. Jadi sebab tu kita mempelajari uh, ilmu mengenai tentang puasa, semoga puasa ini puasa yang terbaik sebab Ayy. bukan semua orang yang dapat... Di, ...dibenarkan Allah untuk hidup pada bulan Ramadhan. Jadi kalau Allah, Allah pilih kita, walaupun beberapa hari ini... ...maka kita buat yang terbaik. Itulah, Zulani. Ustaz, ini. sangat terkesan bila Ustaz cakap pasal uh, berkaitan dengan tak semua orang dapat peluang untuk masuk bulan Ramadan kan. sebab teringat baru-baru ini Ustaz kita uh, bersama dengan Ustaz Azzaiana mm -hmm. dia menceritakan uh, ada di kalangan jemaahnya yang baru meninggal dia, dia tak sabar-sabar nak menantikan bulan Ramadan tapi Allah telah menjemputnya dulu jadi mudah-mudahan Allah sampaikan kita pada bulan Ramadan walaupun berapa Allah. hari je lagi ni tapi kita doakan agar kita sampai di bulan Ramadan insya-Allah jadi tadi Ustaz sebut pasal penting kita belajar hukum hakam pasal bulan Ramadan ni kan jadi kita nak tanya Ustaz sebelum nak tanya hukum hakam tu nak tahu kategori-kategori orang yang berpuasa sebab ialah kadang-kadang ada orang yang sihat, ada orang yang kadang-kadang sihat pun tak nak puasa juga. Sebab, mungkin saya boleh ceritakan secara detail macam siapa yang golongan yang wajib berpuasa, siapa yang direngankan untuk berpuasa dan siapa yang kira tak puasa pun tak apa. Ha, ada tak ustaz? memang ada. Sebab tu kita dah sedia papan putih. Ya, yeah, ha, kan? insya-Allah saya nak minta izin untuk pergi ke papan putih supaya kita nampak dengan lebih jelas. Kadang-kadang ada juga Azwani orang yeah saya dengar orang sakit ni dia boleh berbuka puasa. Hmm. Tanya sakit apa? Sakit hati. Allah Akbar. <laughs> sakit hati boleh tak untuk nak berbuka puasa? Sebab Allah sebut faman kana minkum maridan aw ala safarin fa min ayyamin ukhar. Sesiapa dalam kalangan kamu marid sakit hmm. ataupun dalam keadaan musafir maka kamu ganti pada hari lain. Hmm. Jadi dia kata sakit dia dia bantai semua sakit dan sakit dengan, hati oh sakit hati oh kata sakit mata oh dia dibantainya kata okey kita tak ya puasa Allah. dan dia tak baca ayat tu sampai habis macam hmm. contoh orang musafir kan orang musafir oh, kan oh, kata dia kata le ustaz musafir ni ya betul kita boleh ada rusuh cuma Allah sebutkan dalam ayat itu 184 wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun kalau kamu berpuasa itu lebih baik hmm. sekiranya kamu mengetahuinya jadi ayuh sama-sama dengan saya untuk pergi ke papan putih untuk kita mengetahui bagaimana uh, hukum hakam ataupun golongan-golongan uh, yang perlu berpuasa yang mungkin diberikan rukhsah uh, kelonggaran untuk tidak berpuasa dan orang yang tak digalakkan untuk berpuasa. Hmm. Jadi kita pergi ke papan putih supaya kita lebih faham dan jelas. Baik, Ustaz. Uh, sahabat-sahabat penonton yang dirahmati Allah, siapa yang nota nak nota ni dia ada di Telegram Assalamualaikum. Uh, bukan kempen tu sebab apa? Sebab <laughs> kita akan dapat info yang menarik di sana. Betul? Jelas, ada gambar, dah ada snap, senang kalau kita tak sempat, boleh saja pergi ke sana insya-Allah. Tengok assalamualaikum dekat Telegram, maka uh, kalau tak ada download dan boleh dapatkan nota-nota ni. Baik, bila kita sebut puasa Ramadan, Hazwani, sahabat-sahabat penonton yang dirahmati Allah, dia ada tiga golongan. Hmm. Setiap golongan ini dia ada kategori-kategori yang telah dibincangkan hmm. oleh ulama. Baik. Siapa yang wajib berpuasa? Okay. Yang pertama sudah pasti dia Islam. Okey. Perbahasan, Ustaz, kalau sebelum nak masuk Ramadan tu dia murtad, nak uzbilah. Nak Kemudian lepas daripada Ramadan dia masuk Islam oh. balik. Adakah dia kena qada puasa? Ulama membincangkan. Ni sebab okay. ulama membincangkan. Maka kata ulama dia tak perlu qada puasa. Oh. Sebab apa? Sebab difardukan puasa pada orang Islam hmm. Jadi ustaz seronok dia. Dia bukan cerita seronok. Dia memanglah menafikan puasa tetapi dia murtad dosa besar. Hmm. Dosa syirikan syirikkan Allah besar nombor satu. Hmm. Jadi janganlah kita oh, ustaz seronok macam ni nak murtad. Jangan nak uzbilah sebab hmm. dia adalah ya kamu menafikan untuk tidak berpuasa tetapi dosa tu nombor satu. Hmm. Jadi sebab tu ulama membincangkan. Islam nombor satu dia mesti Islam. Lagi satu Ustaz. contohlah kalau dia <laughs> nak Uzbilah murtad tiba meninggal dunia al ah, sudah ah, nak Uzbilah ah, meninggal dunia. Itu lagi lagi teruk, lagi dahsyat kan. Hmm. Neraka terus. Ah, dah tidak dah. ada dah syurga baginya, takkan jumpa, tidak akan masuk sebab bila orang yang murtad, orang yang syirik ni dia tidak akan jumpa sebab nilai di sana nilai iman dan takwa. Hmm. Dia bukan nilai pangkat, nilai harta, nilai ke kecantikan <laughs> tidak. Itulah nilai dia. Islam yang kedua baligh. Hmm. Bagi lelaki ataupun wanita kita dah tahu yang ketiga berakal sebab tu ulama membincangkan setiap ini ada perbincangan pendetailan dia contoh yang berakal kalau dia ada masalah masalah mental oh. dia ada dua jenis satu mental yang dia separuh kadang-kadang dia sedar kadang-kadang dia tak sedar kadang-kadang dia nyanyok total nyanyok nyanyok ni ada dua lah satu nyanyok yang mungkin kejap dia nyanyok kejap dia tak nyanyok okay. jadi Waktu dia tak nyanyuk tu, dia kena puasa. Hmm. Total nyanyuk sebab dia dah tak dikira berakal, maka dia tak boleh puasa. Sebab dia nak berpuasa, kena berakal. Ha, jadi jangan kalau mak kita dah memang, mak ke ayah ke ataupun siapalah yang kita uruskan, dia memang ni. Kita suruh dia juga puasa. Sedangkan dia tak berakal, maka tak boleh. Mungkin Ustaz macam, uh, uh, contoh kalau berakal kan, macam mana kita nak tahu sebab uh, bila kita sebut berakal kan, ada banyak macam mental illness, contohnya ada yang anak-anak ADHD. So, kategori macam tu, itu, macam Itu perlu pengesahan doktor. Oh, ha, tak tu, ada dokter, Dia bukan boleh tanya Ustaz, hmm. Ustaz saya tengok awak ni, dia main saya rasa. Uh, uh, uh. Dia hukum ni tak boleh main rasa-rasa ni. <laughs> ha, sebab tu saya cakap, orang, kita ada hukum wajib, hukum makro, hukum uh, sunat, hukum... Orang Malaysia ni ada tambah lagi satu hukum. Hukum uh -huh. apa? Saya rasa. Allah. Dia Ingat <laughs> macam uh, makan mi kari kot. Rasa sedap, rasa pedas. Jadi dia tak boleh rasa, dia mesti berfakta. Hmm. Sebab tu sakit pun. Oh saya tak boleh lah. Saya sakitlah ustaz. Saya saya gastrik. Orang dia geng plastik hitam. <laughs> saya lah, ustaz. Saya kata tak ni kan? Uh -huh. Apa? Yap yap ye punya. Yeah, yeah. <laughs> kan? Saya gastrik. Baik, siapa yang menentukan awak gastrik? Hmm. Awak kena jumpa doktor lah kalau awak betul gastrik. Dan doktor mengesahkan, betul awak tak boleh puasa? Ya. Kita ada kita ada reason untuk tidak berpuasa atas sebab doktor tu pakar. Hmm. Tapi doktor kata, "Eh, awak boleh ni gastrik awak. Hmm, awak makan ubat sebelum uh, subuh, jadi awak boleh berpuasa." Eh, tak boleh saya. Nampak oh. doktor pakar yang menentukan. Kemudian sihat tubuh badan. Kemudian dia bermukim. Maksudnya tidak bermusafir. Kemudian wanita yang suci daripada haid dan nifas. Hmm. Wanita istihadah, mm -mm. kena puasa. Ada yang kata oh ni darah dia tak dapat bezakan maknanya dia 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 tinggalkan puasa. Ada. Oh. Jadi orang yang istihadah, kena solat, kena puasa. Hmm. Jadi yang haid dan nifas saja tak boleh puasa. Tapi kalau wanita ni suci dia wajib berpuasa. Mm -hmm. okay, ini kategori nombor 1. Okay. Ha, baru nombor satu. Ha, kan. Sebab tu saya kata setiap ini ada pendetailan. Jadi kita ni tak boleh meringankan hukum. Azwani dan sahabat-sahabat penonton yang dirahmati Allah. Kadang-kadang ada orang yang ringan-ringan ni dia macam pakai kain, pakai kain dia pakai lebih-lebih kurang oh. londeh. Oh. Ada orang yang pakai kain ketat, tarik ni dia tarik sampai terjerut. Tak boleh juga hukum ni dia tak boleh terlampau longgar, hmm. tak boleh terlampau ketat. Lon, uh, apa kalau longgar terlondeh, kalau ketat terjerut pertengahan. Sebab tu Islam datang dengan kemudahan, kesenangan. Hmm. Dan yang kedua, keringanan berbuka puasa. Siapa yang diberikan keringanan untuk nak berbuka puasa? Mungkin dia tak mampu dan ada sebab-sebab. Yang pertama orang yang sakit dan lemah serta perlu mendapatkan pengesahan hmm. doktor. Ni ya, saya cakap, cakap tadi. Ah, ha, saya sebutkan tadi pengesahan hmm. doktor. Dia tak boleh tanya member Member pun geng plastik hitam. <laughs> Aku rasa engkau ni tak boleh puasa ni kata kan sebab aku kenal kau lama dah 20 tahun dia bukan macam tu dia hmm. kena pengesahan doktor sebab tu para penonton kena tahu dia tak boleh kita buat-buat hmm. yang kedua orang yang bermusafir dengan cukup syarat-syaratnya ada orang dia ingat dia nak musafir je heeh hmm. dia kata okey saya dia bawa mungkin uh, yalah yang pemandu tu kan bawa-bawa e-healing tu jadi dia kata saya dah bermusafir. musafir jadi apa syarat dia Uh, bagi saya nak minum air dulu Azwani <laughs> yeah. Rehat dulu, kejap lagi saya sambung InsyaAllah, baik Ustaz kita Nak bagi Ustaz rehat dulu, sementara belum Pulang puasa ni, kita minum bersama-sama InsyaAllah kita kembali selepas ini hmm, Musafir boleh buka puasa Tapi ada banyak soalan lah. Macam mana nak tanya soalan ni eh? Eh, kan kita boleh tanya dekat channel Telegram. Ah ha. ni nak bagi tahu dekat para penonton kan. Selain daripada Facebook kita ada another platform juga untuk nak tanya soalan ataupun nak dapatkan nota-nota. Ha, saya tunjuk terus tak tahu boleh nampak ke tak. Boleh buka di channel Telegram, type saja Assalamualaikum TV Al Hijrah. Ha, di situ akan kita dapat nota-nota dan juga untuk nak tanya soalan pun insya-Allah kita akan raikan juga daripada kalangan uh, challenge kalangan daripada channel Telegram insya-Allah. Selain daripada itu kita ada YouTube juga dan juga Instagram Assalamualaikum TV Al Hijrah. Baik Ustaz, tadi Ustaz ada sebut pasal uh, apa tu orang yang musafir. Uh -huh. Tapi saya tiba-tiba teringat soalan ni macam uh, kalau kita contoh nak musafir uh -huh. atas tujuan nak buka puasa. Maknanya sepanjang-panjang bulan Ramadan tu dia musafir je supaya dia dapat buka puasa. Yang tu boleh tak ustaz? Baik. Wah, <laughs> oh, kan uh, Hazwani punya soalan pun oh berpeluh <laughs> juga tu kan. Uh, jadi macam mana kita kita bermusafir dia ada dua kategori. Satu orang yang memang dia kerja dia bermusafir lah abang-abang driver lori orang oh oh. dia kata dia memang kerja dia bermusafir kan ada yang contoh dia kerja kat TV Al Hijrah duduk seremban ah contohlah seremban oh. kalau tengok tu syarat tu eh cukup syarat jadi hmm. boleh tak dia berbuka maka kata ulama dalam mazhab syafi'i. rukhsah kelonggaran itu bukan kepada kepayahan tu kadang-kadang orang kata eh musafir ni kalau naik unta zaman Nabi tak apalah payah sekarang ni naik motor, naik kereta... kan? ...jadi naik kapal terbang apa yang Musafir? Tidak. Hmm. Dia bukan tengok pada apa yang kita naik... ...apa yang kita tunggak. Hmm. Tetapi dia melihat cukup syarat Musafir... ...dibenarkan untuk berbuka puasa. Hmm. Tapi Allah sebut... Hmm. ...dalam mazhab Syafi'i... ...dibolehkan untuk berbuka puasa. Boleh maknanya? Bolehlah. Tapi dia tak bolehlah pergi... ...oh boleh-boleh dia bawa bekal... ...kejap lagi orang puasa dia tapau... nasi kandar Asundar. tu dia. <laughs> orang, orang kada tu dia nasi kandar makan dengan teh tarik ikat tepi hmm, kali sir. aku aku bermusafir tak hmm. boleh dia kena sorok juga maksudnya dalam keadaan dia tak boleh makan di hadapan orang kemudian hmm. uh, sebab uh, Allah sebut uh, dalam al-Quran dibenarkan untuk dia berbuka puasa hmm. cuma Allah sebutkan dalam ayat 184 dan Imam Syafi'i menyebutkan, wa anta khairulakum kalau kamu puasa ni maka itu lebih baik lebih baik sebab Uh, dia macam ni kita kena faham. Bila Allah sebut kuntum ta'lamun sekiranya kamu mengetahuinya baik apa dia beza orang yang puasa pada bulan Ramadan dengan orang yang qada di luar bulan Ramadan. Bulan oh. Ramadan fadilat Ramadan tu. Bah. Kehebatan, keampunan, futihat abwabul jannah, dibuka pintu syurga, wa guluqat abwabun ditutup pintu neraka. Jadi Bulan Ramadan tu kehebatan dia. Penghulu uh, Syahrul Ramadan ni disebut sebagai bulan penghulu sekalian segala bulan. Ya. Kalau puasa di hari lain dia tak sama. Cuma boleh tak berbuka? Ya boleh berbuka. Tapi ada orang kata, "Ustaz, berdosa tak kalau saya nak berbuka ni saya kira musafir?" Bila dia musafir je dia nak berbuka tidak jadi masalah. Ya. Dan ada satu peringkat uh, Hazwani ya. ada minta maaf saya sebut. Tapi saya kena sebut dia kata, ya. "Ustaz, saya boleh tak Ustaz? Saya baru kahwin." kan dia oh. bukan sayalah ni contoh <laughs> ha, contoh kan ha, kata dia bawa dia berkahwin bawa kan uh, seorang tu bawa kahwin tiba-tiba dia tengok bini dia dia kata jomlah kita musafir hmm. dia bermusafir tujuannya adalah untuk bersama dengan isteri mm dalam empat mazhab okey okay. ingat dia ataupun dia makan dulu kemudian baru dia besar sebab kafarah kepada orang yang bersama dengan isteri pada siang Ramadan sedangkan oh. Allah kata malam okey oh. Allah sebut dalam al-Quran uh uhillalakum uh, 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 lailatul siyam arrafasu ila nisaikum hmm. dihalalkan bagi kamu pada malam hari wanita isteri kamu pada malam buka puasa silakan tapi ni siang hari cara dia bagaimana dia kata kita makan dulu baru kita bersama dengan isteri hmm. uh, untuk mengelakkan kafarah tu tadi sebab kafarah dia uh, tahriru raqabah bebaskan hamba ya hamba tak ada fasiyam shahraini mutatabi'an puasa dua bulat berturut-turut oh. dia tak boleh skip Ush. kemudian yang ketiga kalau dia tak mampu ialah sebab uh, sakit dan sebagainya uh, fa'it'am sittina miskin bagi 60 orang makan ustaz maksudnya yang dua bulan berturut-turut setiap hari tak boleh miss kalau tak boleh kalau ha? kalau kata 59 hari contohlah dia kena ulang ha, ha. sebab Ush, tu kafarat dosa besar ya dia dosa besar sebab tu jangan buat pasal ...dosa, nombor dosa besar dalam uh, Az-Zawajir, ulama' uh, hmm. membahaskan... ...dosa dia nombor 140 dan 141 antara dosa-dosa besar. Hmm. Jadi sebab tu dosa dia kena bertaubat kepada Allah. Cuma uh, dalam mazhab syafi'i, dia kata kalau pergi makan dulu baru bersama. Ini hmm. bukanlah nak kata suruh menggalakkan, mengelak, ya? tidak. Tapi tiga mazhab, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad, Imam Malik kata kena kafarah juga walaupun dia makan oh, kemudian ya bersama Allah. tapi mengelainkan imam Syafi'i. dia kata sebab kamu tak mulakan dengan bersama dengan isteri kamu mulakan dengan makan maka dah batal oh maka tak perlu kafarah hmm. cuma kata ulama ya betul kamu telah menafikan kafarah tu hmm. tapi dosa tu tak boleh dinafikan oh tetap juga sebab juga. niat kamu a ha, jadi suatu kata ulama kita kena berhati-hati Jadi kita kembali uh, Tentang Musafir tu tadi Izinkan Ustaz untuk bangun Untuk kita nak terangkan semula Keringanan berbuka puasa ni Dia mesti mendapatkan pengesahan doktor Doktor hmm. pakar lah uh, Kalau ada orang tanya Ustaz kalau doktor sekarang ni ialah kita negara yang majmuk uh, Kita pergi pula uh, Doktor non-Muslim Kita Allah. tanya dia Boleh tak saya berbuka puasa <laughs> Contohnya <laughs> okay. Dia ulama' kata uh, Lebih baik tanya kepada doktor yang Muslim Okey. Sebab ialah yang muslim dia dia, dia dia lah tahu wuduk. Tak kalau kita pergi tanya mana tahap wuduk kita. Sini kalau sini masuk tak? Kita tanya non muslim mana dia tahu. Mm -mm. Yang tahu tu adalah orang Islam. Cuma boleh ataupun tidak menggunakan pakai non muslim doktor yang pakar ni mm -hmm. maka sudah pasti kata ulama sekiranya dia adil kan dia maknanya dia uh, berkelayakan maka boleh juga diguna pakai. Hmm. jadi pengesan doktor kata awak memang sakit kena makan ubat pukul 3 petang awak kena makan ubat. Okay. Kalau tidak mudarat maka boleh diguna pakai juga. Okey. Kemudian yang kedua. Orang yang bermusafir dengan cukup syarat-syarat. Apa syarat dia? Ha. Hmm. Okey, dia ada beberapa syarat. Yang pertama syarat dia mesti 81 km ke atas. Hmm. 81 itu satu. Yang kedua mesti bertujuan. Dia tak boleh tak ada tujuan bawa motor pusing-pusing pusing-pusing dia tengok eh dah 81 lah ni kira jamak dah ni kita boleh jamak kosong dan boleh buka puasa ni tak boleh dia mesti daripada sini saya nak pergi Kedah. Oh okay. ada tujuan dia. Ha kan tujuan dia nak pergi buat benda yang baik bukan benda maksiat tujuan dia. Okey. Jadi barulah dibenarkan. Dia mesti ada titik A ke titik B. Tujuan titik A nak pergi ke titik B 81 dengan tujuan yang baik itu syarat dia. Hmm. Jadi kalau cukup syarat baru dah boleh dikira ...berpuasa dan sekiranya dia tak nak berpuasa, tidak jadi masalah. Tak berdosa. Hmm. Sebab diberikan keringanan. Disebut ruhsah keringanan. Okay, Hazwani dan sahabat-sahabat penonton yang dirahmati Allah... ...kalau ada soalan, boleh tulis cepat-cepat dekat telegram... ...ataupun dekat sini, insyaAllah. Hazwani akan pick up soalan itu, insyaAllah. insyaAllah. Baik, yang ketiga, wanita yang hamil atau menyusukan anak... ...dan tidak mampu untuk berpuasa. Dia bukan... Ustaz saya hamil lah, jadi saya tak boleh puasa tak hmm. wanita hamil sekiranya dia takut dirinya ada mudarat kalau dia boleh puasa puasalah tapi kalau dia takut diri dia okey hmm. eh, saya tak boleh lah. ustaz saya tak mampu baik dibenarkan untuk berbuka puasa berdasarkan hadis yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi okay. uh, yang menyatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan kelonggaran untuk wanita yang hamil dan wanita yang menyusukan anak cuma ada perbezaan kalau sekiranya dia takut diri dia Uh -uh. kan dia takut diri dia macam dia tak larat, mual, muntah, nak kena makan ubat ataupun menyusukan anak, ialah letih badan dan sebagainya, maka dia boleh berbuka puasa. Sekiranya dia takut atas dirinya, tapi kalau dia takut anak tu, uh. contohnya dia kata eh anak ni dalam perut ni dah minta fresh orange ni. Takut ni dia minta macam-macam ni, Ayam lah, goleklah, lah apalah. dia kata anak dalam kandungan ni. Kan pada mak yang nak makan, anak dia takut, maka dia berbuka puasa. Dan dia kena kodoh. Kalau tadi, dia kena kodoh saja. Kalau sekiranya dia takut pada kandungan anak itu ataupun dia susu takut anak tu tak cukup zat dan sebagainya, dia melibatkan anak. Jadi, dia kena kodoh dan kena bayar fidyah. Oh. Kalau takut pada diri, tak tak perlu bayar fidyah. Dia kena kodoh saja. Tapi kalau dia takut diri dan anak, masuk anak, Anak kesian ni, anak nak pembesaran, macam-macam lah, lah orang mm. sekarang kan. Mm. Vitamin tu, vitamin ni kan. Jadi dia kata, takut anak ni. Maka bila takut saja, dia buka puasa, dia kena kodol dan kena bayar fidyah. Mm. Okay. Ini untuk yang ketiga. Baik. Okay. Untuk keringanan berbuka puasa. Baru nombor dua. Mm. Jadi nombor tiga. Nombor tiga, tidak digalakkan puasa, siapa dia? Iaitu orang yang sakit berpanjangan. Sakit dia memang berpanjangan. Dia tak dia sembuh. Contohnya orang yang uzur tua, dia bukan orang tua saja hmm. Tapi orang yang uzur tua memang dia tak mampu hmm. uh, memudaratkan dirinya dan tiada harapan sembuh, maka dia boleh bayar fidyah tanpa dia qada. Yalah kena qada macam ni dah tak boleh. Betul -betul. But, contoh ada ada satu pesakit, uh, patient, hmm. dia datang jumpa dia kata ustaz, doktor kata saya pukul 3 saya kena makan ubat. Ubat ni wajib. Kalau saya tak makan boleh mudarat. Hmm. Doktor suruh so, ambil pukul 3 je Pukul 4 tak boleh, 3.30 tak boleh, 2.30 tak boleh. Dia pukul 3 dia kena oh. makan ubat tu. Memang ada, ni boleh pengesahan doktor lah. Kadang-kadang memang ubat tu pukul 3. Yeah. Sebab dia ada, ialah dia ada sel-sel yang dia perlu ni kan. Jadi, uh, dia kata macam ni Ustaz. Sakit yang berapa? Dia tak boleh kodok. Ialah, luar Ramadan pun pukul 3 juga kena Sama makan ubat. Oh. Kan bukan 3 Ramadan dengan 3 ni berbeza. <laughs> Jadi, itu dia sakit berpanjangan memudaratkan dirinya. Maka, dia kena bayar fidyah. Dia tak boleh kodok lah. Ha, ada uzur orang tua yang uzur dan sebagainya. Jadi inilah tiga kategori untuk orang yang wajib berpuasa, ada keringanan dan tidak digalakkan berpuasa seperti yang dibahaskan oleh ulama, boleh rujuk dalam kitab Fiqhul Manhaji dan Al Majmu' Syarah Al Muhazzab karangan Imam Nawawi. Hmm masya-Allah cukup comprehensive dia dah dikompakkan ah ha, supaya apa walaupun kita nampak ilmu ni basic ala, puasa kita dah tahu dah siapa yang wajib tapi bila ustaz cerahkan baru kita tahu banyak lagi kita tak tahu sebenarnya siapa yang wajib berpuasa siapa yang diringankan dan siapa juga yang tak perlu berpuasa okey sekarang ni ustaz bila ustaz sebut kata channel Telegram Facebook sekarang ni dah banyak dah soalan dia tapi kita nak raikan dulu soalan daripada Rosdin Samah daripada Facebook uh, TV Al Hijrah dia kata, Ustaz, adakah menjadi satu langkah selamat bila mana seorang tu berniat puasa selama sebulan terus bagi mengelakkan terlupa untuk berniat puasa setiap hari? Baik. Oh, ini satu soalan. Terima kasih kepada Encik Rosdin Samah. ini penonton setia. Ya, Ustaz. Terima kasih, Terima kasih. atas soalan untuk sahabat-sahabat yang lain. Baik, jawapannya. Dalam mazhab, dia kita kena faham mazhab ni berbeza pandangan berdasarkan dia tengok daripada ayat Quran, berdasarkan dia tengok pada hadis, kemudian dia berisytihad berdasarkan apa yang ada sumber daripadanya. Dalam mazhab yang lain, contohnya mazhab Maliki, dibenarkan untuk berniat selama satu bulan. Maknanya, contoh esok Ramadan, berniat, aku berpuasa Ramadan selama satu bulan, fardu kat tadi aku kerana Allah. Okay, dia niat sebulan dah. Hmm. Jadi, kalau dia niat uh, setiap hari pun tak apa dia tak niat pun tak apa sebab dia dah niat sebulan. Ini dalam mazhab uh, uh. Maliki eh Maliki. Maliki. Mazhab Maliki. Ah uh, saya Maliki. nak nak mention tu. Uh, uh. Jadi dia tak niat pun tak apa sebab dia dah niat sebulan. Hmm. Uh, kalau sekiranya dia lupa ke dia tak lupa. dia dah niat tu dah dikira pakai. Cuma dalam mazhab syafi'i. berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Nabi suruh berniat pada setiap hari, setiap malam tu kena berniat. Dalam pandangan mazhab syafi'i, dia ambil hadis konteks tu, dia kata mazhab syafi'i, dia kena niat pada setiap hari. Kena niat hmm. pada malam hari. Maksudnya, dia niat untuk dia nak berpuasa. Cuma kata ulama' boleh ataupun tidak, dia nak niat sebulan. Maka ulama' kata dia boleh, dia sebut bahasa Arab, ihtiyab. Ihtiyab ni berjaga-jaga. Ihtiyab? Ihtiyab. Okay. Jadi, dia boleh niat sebulan mengikut pandangan mazhab maliki tetapi jangan tinggal niat setiap hari okay. mengikut pandangan mazhab syafi'i. Sekiranya dia terlupa niat. Hari itu hmm. tak macam mana dia letih sangat terlupa hmm. niat. Jadi cukup dah dia niat selama sebulan. Sebab tu ustaz-ustaz dia kata boleh niat sebulan tapi setiap malam perbaharui niat. Hmm. Meraihkan dua pandangan dan berjaga-jaga takut terlupa. Ada seorang, seorang ni, hmm. ada satu cerita ada orang. Uh, para penonton yang dirahmati oleh Allah, dia, dia telefon ada seorang uh, hamba Allah makcik lah. Dia kata, Ustaz, okay. saya tak puasa Ustaz hari ni. Saya kata, oh, kenapa pula? Uh. Dia kata, Ustaz, saya tak niat. Saya kata, Cik Pak pakcik, pakcik. Pakcik niat tak? Takkan dia tak ingat. Pakcik pun tak niat. Dia kata, Allah. E -er, tak berniat berjemaah dengan <laughs> suami isteri. Jadi saya kata, oh, e -er, minta maaf saya nak tanya. E -er, pagi tadi, uh, e -er, makcik, pakcik bangun tak? uh, sahur. Bangunlah Ustaz. Dia kata, Okey. bangun tu buat apa? Makanlah Ustaz sahur. Nak puasa lah Ustaz, dia kata. Okey. Dia kata, nak puasa lah Ustaz. Pakcik, pakcik, pakcik pun makan. Jadi saya kata, uh, tujuan untuk uh, sahur tu apa? Yelah, saya nak puasa lah Ustaz. Pak, ha. oh, dia mula dah nampak. Saya nak puasa lah Ustaz. Jadi, tang mana yang tak niatnya? Yelah ha. Ustaz, saya tak niat. nawaitu tu sahur Allah. Itulah fast. Niat ni kita bangun sahur tu tujuan memang kita tahu nak nak berpuasa itulah niat. Kadang-kadang hmm. kita ni complicated sikit pasal niat. Kan? Jadi kita rasa kena niat uh, uh, sebut uh, kan ialah nak lafaz tu nak memudahkan bukan salah pun. Yeah. Nak memudahkan hati kita. Hmm. Okay, tapi hati kita dah bangun sahur, kita dah uh, esok nak puasa, itulah niat sebenarnya. Lintasan apa yang kita hmm. tahu nak niat dia sebut dia ada syarat-syarat dia antara saya boleh sebut lah. Dia ada tiga syarat dia untuk kita nak nak niat. Yang pertama al-jazam disebut. Al-jazam ni maksudnya dia kena niat sungguh-sungguh tanpa ragu-ragu. Maksudnya esok puasa. Satu, jazam, sungguh-sungguh. <tuk> esok Ramadan puasa ke tak ah? Ha? <tuk> tak boleh. Dia kena jazam. Puasa dah dan Ramadan puasalah. lah. Hmm. Yang kedua dia at-ta'yin, dia kena dia kena penentuan jenis puasa apa? Puasa sunat Isnin Khamis ke? Macam solat lah. Solat fardu ke, solat sunat ke, qobliyah ke, ba'diyah ke. Ni hmm. puasa apa? Ramadan ke, isnai ke, puasa putih ke. Yang ketiga, at-tabiyyid. At-tabiyyid ni maksudnya menetapkan niat pada malam hari. Oh. Dalam masa syafi'i ni, dia kena malam hari kena niat. Pada puasa Ramadan sahaja. Oh. Adapun Ada pun puasa sunat, dia lain, dia special sikit. Oh. Puasa sunat, dia boleh niat sebelum daripada azan zuhur. Hmm. Contohlah, sebab Nabi SAW bila dia balik, kan Nabi tanya kepada isteri, apa ada makanan lebih kurang bahasa kita, Aha. ada apa makanan? Isteri kata, tak ada apa ya Rasulullah. Wa ana sa'im. So Aku puasa, nampak Nabi. Kita mengamuk dah. Tak makan, tak ada. Mengamuk dah, padahal dia tak beli beras. Nak masak macam mana? Jadi, Nabi uh, waktu tu siang Nabi kata aku berpuasa. Senang Nabi. Tak ada makanan aku berpuasa. Ni bagus ni set tips kalau untuk orang yang belum berkahwin nak nak kahwin ni kita guna kisah itulah. <laughs> Kenapa tak masak sebab Nabi Muhammad kalau tak ada makanan puasa. Kan <laughs> Senang, mudah macam tu kan orang perempuan puas. <laughs> Contohnya di gurau-gurau Contoh. kan. Jadi uh, kalau uh, niat untuk sunat dibolehkan. Hmm. Contohlah kalau kita rasa macam hari tu tak niat tiba-tiba pagi tu rasa eh puasa jelah. Baik itu dibolehkan. Okay. Walaupun tak. Man. Cuma Ramadan kena malam hari. Malam tu kalau contoh subuh sebelum subuh. Sebelum subuh. Nah, sebelum masuknya uh. waktu untuk kita nak berpuasa. Okay. Walaupun satu minit dia niat ha, sah. Oh. Ha, tidak jadi masalah. Masya-Allah masya, Allah, masya Allah. Jadi kepada uh, Cik Rosdin sama yang bertanya tadi, boleh niat sebulan tapi kena niat setiap hari juga. Hmm. ...seperti mana dalam pandangan mazhab Syafi'i. Okey, ustaz, uh, mungkin secara ringkas sebab kadang-kadang benda ini pun menjadi satu persoalan juga. Contoh, hari pertama tu wanita tu datang haid. Hmm. So, kan kata ni selalunya uh, ada sebulan. orang kata, ha, sebulan tu waktu first day Ramadan. So, macam mana tu, ustaz? Dia nak niat sebulan tu tapi first day tu pula period. Baik. Ulama membahaskan, ulama kata tidak memberi kesan atas niat yang sebulan sebab memang puasa sebulan. Mana kita boleh puasa? Saya puasa uh, umpamanya dia tak boleh niat. Saja aku puasa 27 hari, 25 hari sebab aku tahu dah 5 hari ni mesti datang haid. Tak boleh, dia kena niat sebulan. Bila Allah tentukan uh, dia datang haid, maka waktu tu tidak jadi, tidak membatalkan niatnya hmm. yang tadi. Ha, cuma mazhab syafi'i kalau dah memang dia niat pada malam, dah esok tak boleh puasa, tak payahlah. Cuma orang wanita ni kena berjaga-jaga sikit. Kadang-kadang wanita ni dia minta maaf, bukan wanita uh, TV Alijerah. Saya <laughs> kan, <laughs> ah, ni TV Zimbabwe ke kan apa contohlah. Dia kadang-kadang dia culas. Macam dia macam dia tak check haid dia. Ha, dan ada perbahasan sebenarnya panjang uh, tentang bab haid contohlah. Ah uh, dia dalam 15 hari, dia puasa 7 hari, darah berhenti. Hmm. Kemudian datang balik. Ha, itu hukum dia. Kadang-kadang uh, sebelum subuh tu dia tak check dia alah, dia dia memang dah hujung-hujung head -hujung dia kata alah, aku head je. Ha oh, oh, oh. Kira bundarkan. Dia memang dia memang nombor dulu kan belajar Iqra itu kan, alah Lebih-lebih yeah. kurang je. Uh. Allah kan Maha pengampun. Ha jadi boleh ataupun tidak dia kena check. Sebab tu kena check sebelum nak masuk seminit sebelum masuk kena check. Uh. Kalau katakan ih eh, kering dah ada bukti maknanya dia dah jaf. Maknanya dia dah kering ataupun dia dah tunjuk uh, tentang dia dah uh, bersih, suci, maka dia kena niat. Mandi tak apa lepas tu. Hmm. Ha, dia tak semestinya oh tak mandi lagi ustaz. Tak apa dia tidak mandi ni selepas daripada tu boleh. Ha, jadi wanita kena berhati-hati. itu hmm. satu pesanan yang penting juga untuk kita sebagai wanita ni kan. Baik ustaz. Ah ha, ni channel Telegram akhirnya ada soalan. Dia kata salah ustaz. Apakah hukumnya menggosok gigi selepas waktu subuh? <laughs> Sebab benda ini memang was-was betul kadang-kadang kami pun. Boleh ke sebab kadang-kadang apa ustaz bila kita gosok kan takut tertelak air ke ataupun terlalu dalam sangat sebab kita nak bersihkan cavity tu takut jadi was-was. Soalan gosok gigi ni tak pernah miss tiap tahun. <laughs> Juara memang tiap-tiap tahun ada ustaz. Apa hukum gosok gigi ustaz? Ha. Kan? Ha. sebab <laughs> kan ada satu lagi soalan yang tak pernah ni memang championlah yeah. soalan ni apa hukum kore hidung Ustaz ah Piju, you. Je, dia nak korek <laughs> time tak ramadan dia Itulah tak nak korek masa. pula itu masa tak apalah kita tanya hukum tu baik kita kena faham bahawa dia ada uh, disebut sebagai rongga terbuka okey apa dia rongga terbuka rongga terbuka ni rongga-rongga yang terbukalah mulut telinga lubang hidung jalan depan jalan belakang rongga terbuka mm -hmm. okey bila masuk sesuatu dalam itu, kita kena tengok dulu. Bukan masuk je ah batal. Begitu kan? Tak semestinya. Kita tengok pula pada had zahir dan had batin. Had zahir ni contoh orang tak pernah lagi berus gigi ni, dia berus kerongkong sekali. Serak oh, dia berus kerongkong dia. macam ni dia berus nak bagi putih, nak bagi merdu kan? Ha. Ya Jadi dia tak boleh nak nak macam tu. Itu adalah had batin. Had batin ni huruf. Oh. Ha oh, juga tengok Ha, ha, ha gajah tu, ha, ha belalai tu. Ha, ha, dia, dia kat sini, ha. kat sini, kerongkong kan. Uh -uh. Kalau pergi gosok gigi sampai ni, batal. Sampai ke kerongkong, gosok gitu, hmm. batal. Sebab apa? Itu had batin. Tapi kalau had zahir gigi kita, kan masukkan uh, sesuatu, uh, ataupun berkumuh-kumuh, tidak membatalkan. Hmm. Bagi telinga, hmm. had dia adalah gegendang telinga. Ha, tak ada lagi orang korek telinga sampai ke dalam ke gendang <laughs> jadi dia korek telinga pada had zahir saja. Hmm. Tidak jadi masalah. Kalau lubang hidung? Uh -oh. Ha ah. lubang hidung mana? Ya eh, pasal so korek hidung kita <laughs> mau. Korek hidung sedap je. Betul orang kata. Batal lah puasa engkau. Uh -huh. Korek hidung ni ni zahir. Ha, tak bolehlah praktikal korek hidung. Tak sempat. <laughs> <Bios, no. laughs> jadi korek hidung <laughs> ni zahir. Dia yang sampai ke hujung batang ni. Oh situ. Ah tak ada lagi orang korek sampai ke dalam macam <laughs> ni. Itu nak cari emas ke karun pun tak tahu. Jadi dia tak adalah sampai ke dalam. Itu had batin. Masuk had batin baru batal. Hmm. Had zahir tidak batal. Jadi kena bezakan. Bukan masuk je batal. Tak. Masuk cuma tengok had zahir ke had batin. Jadi telinga, hidung, mulut semua sama had zahir ataupun batin batal, zahir tak batal. Jadi boleh berus gigi cuma ada cumanya sekejap dah gosok gigi pagi tu dah gosok mm -hmm. tengah hari gosok lagi petang gosok lagi setengah oh. jam gosok setengah jam gosok oh. kumur Dia kata oh, lega usak, rasa pudina <laughs> <laughs> okay. kalau kena pula dia ambil anak dia strawberry rasa oren strawberry oh sedap usak, rasa segar teh mm -hmm. gaji gosok tu jadi hukumnya makruh makruh ha, kalau terlampau kumur-kumur pun terlampau over makruh ha, jadi kena kembali kepada hukum jangan mubaul terlampau Hmm. kan. Jadi kalau terlampau ni hukum ni boleh jadi makruh. Hmm itulah dia masya-Allah. Sebenarnya ada banyak lagi persoalan yang kita nak raikan di Facebook, di Telegram, tapi kita nak berehat dulu. Insya-Allah kita akan kembali selepas ini. Ramadan tiba, Ramadan tiba. Lagu ni kita akan dengar lah nanti bila hari pertama bulan Ramadan kan. Rasanya ramai yang dah tak sabar-sabar menanti ke bulan Ramadan. Dan kita juga tak sabar-sabar untuk nak bersama dengan Ustaz. Sebab ni dah blok tak akhir dah ni. Ha, jadi siapa yang ada soalan, cepat-cepat pergi ke Facebook kita ataupun di channel Telegram untuk kita tanyakan soalan pada Ustaz insyaAllah. Jadi Ustaz, uh, tadi ada di Facebook tanya berkaitan dengan kalau kita nak derma darah pada bulan Ramadan tu boleh ke Ustaz? Sebab dia kan macam main cucuk, adakah benda tu membatalkan ke macam mana? Baik, terima kasih kepada Hazwani yang bertanya para penonton yang dirahmati Allah. Hazwani kata Ramadan tiba, Ramadan tiba. <laughs> ada orang tiba, tiba. Allah. Ramadan tak qada puasa lagi. Oh sudah. Jadi kena qada puasa ada berbaki hari berapa hari lagi. Jangan lupa, kodoh puasa Betul. Dan bersedia Sahabat-sahabat Nabi SAW Dia Saya berbuat senang. persediaan 6 bulan sebelum masuk Ramadan Minta untuk Allah nak Allah. buat persediaan hmm. Dan diriwayatkan bahawa uh, Para alim ulama' bila nak Sampai 6 bulan Ramadan ni, apa dia mereka? Muraja'ah Quran Allah. Bukan masuk Ramadan baru baca Quran Muraja'ah sebab nak menghayati uh, Ramadan itu sendiri Jadi sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah uh, Kalau orang yang derma darah Adakah membatalkan puasa? Maka jawapannya tidak Hmm. Dalam mazhab Syafi'i menyatakan tidak sebab dia bukan diambil daripada rongga terbuka. Jadi dia cucuk, okay. dia keluarkan darah cuma kena pastikan dengan doktor kesihatan dia takut ambil-ambil pitam. Oh oh. Ah, kan dia pitam ke, pening ke, pengsan ke mudaratkan diri dia. Jadi kena tanya doktor, doktor kata okey. Kan doktor kan dia akan check dulu dia tengok awak ni kurus sangat ni dia kata. Darah pun awak tak cukup. Awak uh. nak bagi derma darah kat orang dia kata awak tu pergi bagi darah tu dulu kadang dia tengok kan berat ha, kalau dia tengok saya ni oh ini boleh ambil 5 liter <laughs> banyak darah dia ni kan <laughs> jadi, <laughs> ini ni contoh jadi uh, kata ulama kena tanya doktor tapi tidak membatalkan puasa ha, tidak jadi masalah untuk menderma darah alhamdulillah lah maksudnya dibolehkan tapi mengikut kepada kemampuan, kemampuan. diri tu kan jadi uh, ada juga yang tanya di channel Telegram dia kata ustaz Contohlah kalau ada seorang ni dia nak qada puasa dia yang tahun-tahun lepas. Hmm. Tapi untuk niat tu perlu dia bagi tahu sahaja aku qada uh, puasa tahun 1987. Contoh, contoh. Ataupun dalam masa sama kalau dia nak bayar fidyah tu uh, perlu sebut dengan uh, apa tu? Uh, sebut dan juga tapi masalahnya dia dah tak ingat dah. Berapa tahun berapa bila? Berapa tahun? Oh, Baik. nak bayar video tu. Uh, dia kadang, -kadang aku qada puasa pada tahun 1998. Tapi uh. <laughs> tak boleh sebut pun. Dia qada puasa ni berapa bilangan yang kita lupa, eh, berapa bilangan yang kita tinggalkan dan qada ni bila kita sebut qada sehingga kata ulama sehingga dia rasa yakin telah menggantikan kesemua puasanya. Hmm. Yang tak ingat lah, yang ingat. Saya tinggal 30 hari Ustaz. Korang 30 hari. Okay. Jadi, Ustaz, saya tak ingat Ustaz. Waktu zaman Pop Yeye dulu. <laughs> zaman seluar Yankee ni kan. Uh. Jadi saya tak ingat Ustaz. Ada dalam Dalam lebih kurang 5-6 tahun Ustaz. Ambil yang 6 tahun. Oh. 5-6, 5-6 oh. dia jangan ambil 5. Oh. 6 tahun lah. Lebih tak apa, jangan kurang. Uh -uh. Jadi kata Allah mak, sehingga kamu korang, sehingga puasa pun sama, solat pun sama. Sehingga kamu yakin, kamu telah selesai korbah. Ini disebutkan oleh para alim ulama. Jadi tak perlu sebut tahun. Ini hmm. uh, ni untuk hari ini tahun 99 punya ni. Itu 92,000 nya Tak perlu. Hmm, Jadi okay. Qadar, berapa bilangan dia? 50 hari. 50 hari lah hmm. yang kita kena qadah. Kemudian yang uh, dia sebenarnya yang bayar fidyah baik. Dia macam ni. Uh, saya nak buat macam ni. Ha, nampak kan? Ha, ni ada, dia, dia, uh, ni ada pen. Okay. Ini okay. Ni puasa. Kan? Uh -huh. Tahun 1445 contohlah. Okay. Kan? 1145. Ini puasa 1446. Okey. Mm. Dia puasa kat sini ada 5 hari dia tinggalkan. 5 mm -hmm. hari dia tinggal. Itulah sebab tinggal macam kita rosak ke haid ke nifas ke ter terpulang lah Jadi 5 hari ni dia kena ganti sepanjang sebelum 1446. Okay. Sepanjang ni dia boleh qada tanpa fidyah. Hmm. Jelas. Baik. Bila masuk 1440 ni masuk, kita tarik sini masuk, Baik. maka dia kena qada juga, sini dia kena qada uh -huh. dan dia kena bayar fidyah. Baik. Tak qada juga. Hmm. Ah ni tak qada juga sampai sini 1447 dah puasa dah. Masuk, maka ada sesetengah negeri dia kena bayar uh, gandaan Okay. Berapa tahun dia tinggal? Sebab tu ada kali lima. Sebab apa kali lima? Eh dia yang tinggal dia tanya kita pula. Sebab lima tahun awak tinggal. Ada negeri. Ada dua negeri yang tak ada gandaan. Oh. Apakah negeri itu? Jeng oh, -jeng. Soalan cepu cemas. Apakah negeri itu? Ha, jadi negeri-negeri uh, -negeri ni dia berbezalah Ada yang kata gandaan berdasarkan pandangan ulama. Ada yang kata tak perlu gandaan. Jadi kebanyakan negeri mengatakan gandaan. Ah ini mungkin tajuk uh, untuk yang akan datang nanti tapi hmm. dia secara detail bila tinggal berapa maka sekiranya dia gantikan pada tahun itu juga tak perlu tak perlu bayar fidyah kecuali wanita hamil yang takut pada anak yang takut anak dia tak makan uh, ayam <laughs> kan anak dalam kandungan ni nak fresh orange nak air apple air ha, tu dia kena qada dan kena fidyah begitu juga yang menyusukan takut anak tu tak cukup susuan jadi dia makan, dia buka puasa, jadi dia kena qadar dan kena bayar fidyah hmm. pada tahun itu juga. Jadi kalau yang yang sakit, dia sembuh, kemudian masuk tahunnya, dia kena qadar juga dan kena bayar fidyah. Hmm, Masya Allah. Okey Ustaz, kita nak gabung dua soalan sebab ada banyak ni soalan ni. Okey. Pertama, soalan pertama, boleh ke kita pakai inhaler pada bulan Ramadan? Okay, itu soalan pertama. Yang kedua, boleh ke seorang anak uh, dia menggantikan puasa bagi ibunya yang sudah uzur? Adakah puasa itu kita boleh gantikan untuk orang lain ataupun sebenarnya puasa itu memang khusus untuk orang tu? Baik. Right. Uh, terima kasih kepada Hazwani dan soalan-soalan uh, yang yang bertanyakan mengenai ini jangan lupa kongsikan sebab setiap perkongsian kita ni kita dapat ganjaran sebenarnya. Masya-Allah betul ustaz. Uh, kan ganjaran di sisi Allah kita kena ingat. Jadi kita dapat kongsi-kongsikan ilmu. Jadi tekan butang like tu bukan payah pun like dan share. Ya. Yes. <laughs> kan? Okay. Kita sampaikan kepada orang ramai insya-Allah. Baik, untuk yang pakai uh, dia ada semput asma ke, mm -hmm. dia pakai inhaler. Ulama telah memfatwakan bahawa inhaler ni adalah alat perubatan yang mana dia adalah untuk kita punya riah Riah ni paru-paru kita Bahasa Arab riah Paru-paru kita ni dia tak boleh nak Dia nak bernafas dengan elok Jadi dia pakai inhaler tu kan ada jenis-jenis dia kan uh -uh. Dia spray, sap, spray Kemudian dia akan luaskan uh, penafasan tu Maka ulama' kata tidak membatalkan Sebab masuk ke paru-paru saja Dia tak sampai uh, kepada perut okay. Tapi jangan tukar dengan air oren pula Saaap <laughs> ah, Oren. Oh, oh ah, sedap. Dia ubat. Okey, baik. Itu okay. so, yang pertama. Yang kedua, mengenai tentang... Tadi apa tadi Hazwan kata? Uh, berkaitan dengan anak yang nak anak, ganti kepuasan untuk mak dia. Uh, anak mak dia yang dong. nak, nak, nak okay. bagi yang sakit, hidup lagi. Hmm. Tak perlu kita nak ganti kepuasan. Dia sakit, tengok dia ada dua keadaan. Okay. Satu sakit yang dia boleh sembuh. Uh, dia sakit ialah ya, dia kena makan ubat sakit kepala yang poin nak pecah dia tak mampu dia nak ni takut mudarat dia makan ubat lepas tu lepas Ramadan dia dah hilang dia dah tak ada migraine dia, dia dah tak ada okey dia boleh puasa maka dia kena puasa hmm, jelas baik jadi ada orang yang sakit berpanjangan sampai luar Ramadan pun dia tetap sakit macam kata kita tadi uh, uh, uh. itu bayar fidyah saja oh ni macam Ustaz cakap ni ya, itu saja bayar oh. fidyah aje nanti kita akan bincang fidyah ni dia persoalan banyak bila ha. nak bayar ustaz? Oh, oh. Ada orang bayar awal Ramadan je dia tahu mak saya sakit memang tak boleh sembuh nah 30 hari fidyah terus. Awal-awal oh. masuk Ramadan. Dia okay. kena masuk Ramadan dulu jangan bulan Syawal bulan bulan uh, Rejab bayar dah. Dia kena hmm. masuk bulan Ramadan. Ada orang hari ni tak puasa hari ni bayar. Satu hari satu hari satu hari oh. satu hari ada orang yang hujung dia Ha ni soalan-soalan ni nanti kita kena jawab waktu nanti nantilah kita kena oh, kumpullah jawab sekarang ni minggu depan ustaz dah tak ada dah sebab semua soalan dah habis ya <laughs> <laughs> kan sure. ya itu tapi kalau orang yang begini orang yang dia boleh sembuh mm -hmm. macam tadi dia sakit migrain sakit kepala hari tertentu saja memang doktor kata tak boleh puasa masuk hari yang dia boleh puasa uh, hari yang dia dah dah sihat lepas Ramadan dia lah, mm. sihat tiba-tiba dia tak ganti dia tak ganti dia kena qada tapi dia meninggal dia. Allah. Jadi ada dalam hadis ada dua kaul. Kaul ni ada dua pandangan. Mazhab Syafiie uh -huh. ada dua pandangan. Ada qaulul qadim pandangan lama, qaulul jadid pandangan baru. Pandangan ada yang mengatakan pandangan yang baru tak perlu ganti bayar fidyah saja. Kaul uh -huh. qadim dia kata kena ganti. Dua-dua ada hadis. Uh -huh. Tetapi Imam Nawawi kata dia kata kalau sekiranya waris nak ganti boleh ganti. Maknanya anak boleh menggantikan puasa ibunya yang ditinggalkan. Tengok-tengok kalkulat, tu dia 150 hari. Dia kata, aku hmm. pun berpuasa isteri kami pun malas. Penyegan, dia kata, nak kena kodor 150 hari. Jadi anak kalau tak mampu, maka dia boleh bayar fidyah. Hmm. Cuma, ha, ha, Hazoni, kalau sekiranya contohlah, kita ada kawan karib. Dia meninggal. Kita tahu dia ada... ada, ada ada isteri Eh uh, Dia ada puasa. Oh ada puasa. Okay. dia ada puasa. Kemudian uh, kita nak puasa untuk dia. Mm. Dia bukan keluarga kita. Mm -mm. Kawan kita. Kawan baik kita BFF. Okey. Kita nak puasa untuk dia, boleh tak? Uh. Boleh tak para penonton? Boleh tak kita berpuasa untuk kawan karib kita yang bukan ahli keluarga kita? Jawab di komen. Mm. Nah, itu saya akan tinggalkan dulu. Jawab di komen, kejap lagi saya jawab. Ada soalan-soalan yang lain insya-Allah. Oh, insyaAllah. allah Ada yang tanya okey yang ni sebab uh, bila pasal berkaitan dengan sakit ni kan. Contoh kalau situasi tu uh, contoh kita sakit, kita masuk hospital, mm -hmm. lepas tu doktor masukkan drip. Yang tu kaedah tu macam akan membatalkan puasa ke? Baik. Uh, dia tidak masuk dalam rongga terbuka. Ulama mm. uh, dia memberikan pandangan ulama ketemporari. dia kata kalau masukkan ubat, uh, drip air untuk nak uh, rawatan dan sebagainya tidak membatalkan puasa tidak jadi masalah. Hmm. Dia dibolehkan disebabkan bukan pada rongga terbuka. Okay. Sebab tu dia masuk. Dan ada yang kata ustaz kalau masuk bagi macam kenyang. <laughs> <laughs> ada ada dia masukkan oh. bagi. Tadi ulama kata tujuan puasa ni untuk apa? Merasai kelaparan. Uh. Jadi ada ulama kata yang tu tak boleh. Hmm. Batal puasa dia. Ada ulama kata dia tak masuk dalam rongga terbuka. Jadi kita kembali kepada objektif objektif berpuasa punalah hmm. lapar dahaga Tiba-tiba dia kenyang relax je dia siap boleh boleh orang kata senyum tu sampai ke telinga ah <laughs> puasa apa lah padahal ni cocok uh. bagi vitamin bagi sehat semua jadi kena tahu tujuan kita berpuasa La'allakum tattaqun oh. moga-moga kamu bertakwa hmm. ah ha, kan jadi Cik. ada ada yang jawab ni ha. Ada Ustaz, dah dia ada kata ada, kan? boleh katanya ada yang kata boleh ada yang kata ha. tak boleh baik saya jawablah kan kerana masa mencemburui kita. Yeah. Bagi ahli keluarga nak menggantikan puasa untuk ahli keluarganya ada hubungan mm -mm. boleh. Kita boleh. Mm -hmm. Tapi BFF kawan yang tak ada hubungan oh, dengan kita, ada kawan ialah hubungan kerana Allah, kawan dan sebagainya kena minta izin walinya. Mm. Keluarganya. saya kawan rapat kepada si si mati ni kan contohlah. Mm -hmm. Jadi saya ni tahu sewaktu kami ni kami dulu ni memang geng plastik hitam. <laughs> jadi saya dah alhamdulillah saya dah insah saya kata dia tak sempat. Jadi boleh tak saya nak gantikan? Maka kalau waris berikan baru boleh. Hmm. Tapi waris mesti confirm ah. Ha. Okeylah cantiklah tu. Ha kalau kalau waris bagi tidak jadi masalah. Ini dibahaskan oleh para alim ulama. Hmm. Jadi jawapannya kena minta izin hmm, kepada kawan-kawan ataupun yang bukan hubungan sedara insyaallah sebab tu pentingnya kita kena belajar ilmu kan sebab kadang-kadang semangat tu dah ada ustaz oh saya nak inilah masa saya berbakti dengan sahabat tiba-tiba kita tak minta izin ah sudah macam mana kan so sebab tu kita setiap hari Khamis kita akan belajar ilmu fiqh macam hari ni kita belajar tentang Ramadan tapi selepas ni ada banyak lagi topik-topik menarik yang pastinya kita perlu tonton setiap hari daripada Isnin sampai Ahad dalam rancangan Assalamualaikum insyaallah baik kita nak meraihkan soalan di channel Telegram dia kata ustaz bagaimana dengan mereka yang mengeksploitasi ruhsa? ha yang musafir itulah uh, daripada puasa. Adakah dikira telah sengaja tak berpuasa? Contoh-contoh macam mungkin dia ni bekerja sebagai uh, penghantar makanan, kan? So dia pergi daripada Shah Alam ke sini, tengok-tengok kira oh dah macam melebihi daripada 81 km. bolehlah buka puasa? Adakah begitu kaedah dia ataupun macam mana ustaz? Baik, sahabat-sahabat yang -sahabat, dirahmati Allah, terima kasih yang bertanya di Telegram. Jadi, download Telegram Jangan lupa follow Assalamualaikum TV Al-Hijrah. Dekat situ ada nota, dekat situ ada info-info. Dari pada Isnin sampai lah hari Isnin balik. Macam-macam <laughs> ada poster dan sebagainya. Jadi, rugilah siapa-siapa yang tak download ni. Sebab info TV Al-Hijrah ni, info-info yang hebat, menarik. Nota-nota yang disediakan. Jadi, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah. Secara ringkasnya, bila kita sebut, bermusafir dulu kita tak sebut yang uh, uh, yang dia mengeksploitasi kan ha kan rusuh mm. tu dia kena ingat abang-abang yang hantar makanan yang bawa untuk nak hantar uh, klien dan sebagainya ni dia mesti ada tujuan a ke b mesti 81 dia tak boleh pusing oh, pusing buzi -pusi, insyaallah mm. tu dia pun kira eh dah 81 tak boleh dia bukan dalam satu dia mesti ada tujuan niat niat dia daripada titik A ke titik B tu mesti begitu dia tak boleh titik A titik B macam tu hmm. ah macam tawah pula tak boleh dia mesti titik A ke titik B hmm. 81 dan bertujuan kalau yang hantar makanan ni dia tujuan dia hantar makanan kat situ lepas tu 5 km tak tak sampai campur dia tak boleh campur Ini ah, bukan uh, uh, nak, meng, uh, nak nak kita nak apply matematik ni campur siap, darab bagi, tolak oi 81 ni tak boleh dia tak ada campur-campur ni tak ada hmm. okey jadi dia kena titik a titik b 81, 81. dengan bertujuan berniat hmm. saya nak pergi ke melaka contohnya hmm -mm. ah ha, kan nak pergi kepada al bayan ha, contoh oh. daripada sini eh 81 baik itu dibenarkan untuk berbuka uh, mengeksploitasikan tentang rusa ni dia tak dia bergantung pada niatlah kalau memang dah cukup syarat dia diberi pilihan Hmm. nak puasa silakan sebab hmm. ada dalam hadis dia nak puasa puasa kalau kamu tak nak puasa maka kamu boleh berbuka nabi sebut sendiri hmm. kalau kamu nak berpuasa fasum sahabat tanya ya rasulullah boleh tak aku dalam kadam musawi kata nabi kalau insyita fasum kalau kamu nak puasa kalau kamu tak nak kamu boleh uh, berbuka puasa jadi senang je hmm. dia. dia tidak mengeksploitasi kan sebab dah cukup syarat hmm. cuma kena ingatlah macam saya sebut tadi... Puasa bulan Ramadhan... Tak sama... Puasa hmm. di luar Ramadhan... Betul... Yang kedua... Orang nanti makan... Kita puasa... <laughs> kan? hmm. Orang makan rendang ni... Eh sebab apa? Saya musafir... <laughs> Jadi kalau boleh puasa... Allah sebut... Kalau kamu puasa... Itu lebih baik... Oh, puasa je lah... Hmm. Kalau InsyaAllah. sekiranya... Mampu... Bukanlah kata... Oh kena puasa... Pilihan di tangan anda... Kalau rasa nak puasa... Puasa... Rasa tak nak puasa... Diberikan roh... Tapi... Bukanlah bererti... Tak nak puasa boleh makan mi kari makan uh, depan orang dekat RNR saya musafir tak boleh kena sop-sop begitu juga dengan wanita walaupun yeah. dalam haid dia yeah. dengan suami time lah dia masak kambinglah apalah dengan segala menu-menu yang yang special ni abang abang puasa kan oh saya hari ni nak masak sedap ni bang uh. <laughs> jadi jangan buat pasal sudah takut jadi nanti daripada apa berpuasa menahan lapar dan dahaga dan nanti jadi menahan marah pula ya jadi isu lain pula. Baik Ustaz nampak gayanya kita dah di penghujung ya Allah. Macam rasa sekejap sangat sebab ni pun ada banyak lagi Ustaz ni ramai yang tanya soalan tapi jangan risau insya-Allah kalau ada banyak permintaan kita tanya producer dulu macam mana mungkin ada sambungan berkaitan dengan bulan Ramadan ini sendiri insya-Allah. Dan kalau siapa yang tak sempat nak tonton di channel saluran 114 ni insya-Allah boleh tengok semula di Facebook kita insya-Allah. Baik Ustaz, mungkin Ustaz boleh uh, rumuskan uh, berkaitan dengan topik kita hari ini berkaitan dengan uh, fik puasa tu. Sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita sebut tentang berpuasa sudah pasti puasa ini adalah satu perintah Allah. Ya, saya nampak banyak soalan-soalan, saya minta maaf tak boleh jawab keseluruhan tapi Jangan putus asa sebab kita ada minggu depan lagi insyaAllah. Insya soalan saya, saya yakin soalan dah minggu depan pun puasa, akan puasa lagi lah. Yeah. Kan takkan nak bincang pasal semayang raya kot, baru puasa kan. <laughs> Jadi insyaAllah akan ada soalan-soalan. Jadi kumpulkan dan bolehlah bertanya ke media sosial saya, insyaAllah saya hmm. pun boleh jawab ataupun di telegram TV Hijrah Jadi kesimpulannya, puasa ini adalah untuk mendapatkan keredaan Allah. Reda Allah ni kita kena jaga Kita kena cari, kita kena usaha Sebab bila kita mati, reda Allah ni Sebab tu dalam bulan Ramadhan Kita kena tengok Dalam bulan Ramadhan yang spesialnya adalah Bulan ini adalah bulan yang Allah berikan Berlipat kali ganda ganjaran dan pahala Tidak ada pada bulan-bulan yang lain Kenapa? Dalam bulan Ramadhan Ada malam Lailatul Qadar Bukanlah bererti kita ni beribadat Hanya pada bulan Ramadhan Baca Quran hanya pada bulan Ramadhan kita hari ini beribadat zikir hanya bulan Ramadan. Tidak, kita kerana bulan Ramadan akan meninggalkan kita. Tetapi apa yang kita buat? Kita ber uh, beribadah kerana Allah. Ihfazillah yahfaz. Kamu jaga Allah, Allah pasti akan jaga kamu. Jadi Ramadan ni dia macam uh, top up. Hmm. Ah ha, dia charge. Kita punya bateri hmm. penuh untuk sebelah bulan. Itu yang iman jadi mantap. Tapi kalau keluar Ramadan dah macam ni. Ha, kita kena semak adakah ramadan kita puasa dengan sebenar ataupun mungkin ramadan tu kita rasa puasa kita uh, puasa lebih-lebih kurang orang puasa Alah, puasa jelah sebab tu kata ulama puasa sungguh-sungguh cari reda Allah dah sekarang ni sekarang ni sahabat-sahabat ya. penonton Bukan dah masuk Ramadan. Eh zikir apa kita nak zikir? Sekarang ni dah tahu nak zikir hmm. apa, uh, masjid mana buat kalau kita nak pergi melancung. ni yeah. kan yeah. orang melancung yeah. kita dah buat dah tentatif tu. Nak pergi melawat ni nak duit berapa, nak ni semua. So, eh kenapa dunia kita boleh buat, akhirat wow. kita tak boleh buat sedetail itu? Masjid mana saya nak beli? Um, beli pula masjid mana kita <laughs> nak pergi. <laughs> Amin. <laughs> nah, masjid mana kita nak pergi? Berapa kita nak sedekah? Uh, dekat mana kita nak uh, terawih ke mana kita nak qiamullail, berapa juzuk Quran kita nak baca, hmm. berapa kali kita nak kata, dah buat dah. Masya jadi Allah. kita follow, kita dah ada panduan, kita follow je. Yang masalahnya bila tidak ada tu yang jadi. Dah kali Allah ustaz, saya tak apalah moga Ramadan, moga apa Allah dah bagi ni. Jangan moga lah Sekarang ni Allah bagi sekarang ini kita hmm. usaha bukan nanti. Esok meninggal kita tak sempat. Allah. Jadi itu pesanan pada diri saya, saya yakin para penonton hebat dah Allah. untuk diri saya yang lemah. Masya-Allah. Sorry saya tergelak tu sebab apa? Kadang-kadang benda tu memang ayat yang kita biasa keluar. Tak apa nanti next Ramadan silap kita tak tahu pula kan Allah. Allah.